Wih, takulah nih. Nobamu kenapa ma? Tini niara ulisi. Tapi tak marah matamu nami. Takut tak doma. Piwa. Kelihali terang macam ngau dia. Me. Oh, okay. Tak kuat. Okay. Okay deh, mija. Kau lapar tu lah kan? Okay. Me. Tak lu baru je. Okay. Tak kuat tu. Oh, kau ni terang macam ngau je. Kuat dia. Wira. Taklu. Heli. Li tak kuat ni kau, kita ni nanti milih. Dia baru nak tak kuat berani tu je pawa. Jadi tu je pawa ni tu je pawa. Nanti kau mana le? Tapi lepas nak kuat ni cuma nanti tu je pawa lah. Nanti main kuat ni lepas tu je pawa dah. Nanti tu je pawa belah lah. Dia mian nak kuat bela. Jadi dia mana? Pemu ni siapa? Saya sepuluh jauh nak kuat. Oh, no sé dónde ni dije ni. Quiero la jiblala. Nena, te corro ni nada gai. Te vale, si hago se pone ocho dan que dilo. Dilo la nana, me juro ni nada gai. Le so tira. Mia si hago se pone no nada que no bone bala. Oye, que te bien nana wa. Si hago se pone yo ni ya. Te ya, te ta char o le ba. Ta cha que ona wara. Ta cha que oya. Ta cha que oya, pues yo mugo bla na wa. Tama, que gai de si hago te ya mono. Jika cakap yang ada tu ulah wah, corona ayer panjang ada lomali, aku ni jika tak kudo mah, nahua. Oh, me. Kira, nanti cakap lomali jangan kewe. Tak lo, jero tina tahu tuan mide dah. Jero tina salah tuan ni ya, nafak kuni ni nahua. Dua balo balo tak ku. Jadi tina nafak kuni nafak kuni nahua tak lo. Ue, balo tak kuni mana dihole? Nah itu tepian nahua tu ni lewa nahua. Jika tepian lah. Nampak tak kulim nadi kulen awa? Ya dah tena. Sarole tak teninjai. Ntarah mau canga. Kiki dua dah tak loni lo nawa. Wame na. Dah wame. Wame ya dah. Perintah wame ya dah ni dah. Perintah apa tak kuah? Aku ni wame ya. Perintah wame wa. Aku ni kiki dua dah. Wanga na. Ayoh di ma. Wanga di wanga oleh mikulan ni. Wanga apa? Perlu apa di tawa tak kuah ni. ว่าตาพี่อ้วนเนี่ยดีต่อว่าไม่กลัวว่าตาเราเนี่ยว่าตุ๊กพี่ตาพี่ว่าตาคือว่าเนี่ยเป็นกระโดดยันเนี่ยน่าหัวเรื่องมันเนี่ยดูกันดูบ้าหรอฮะก็เคยมันเนี่ยเกิดดูกระดาษตาเราเนี่ยมันก็กวนตาเราทีนี้เราอุกิสวดีกันทีนี้มันดีมันดีทีนี้เราอุกิสวดีกันทีนี้จะก็ตู้เราขี้บุไอ้โหดีมากทีนี้เราอุกิสวดีกันทีนี้จะก็ล้อ มีเดียวเชียวเมื่อกูควันดาล่ะวันก็มาควันมือเลยนะบ้าดูยังจ้าล่ะนับบ้าดาฟิญญาดีต่อควันก็มือเนี่ยจะเกิดเตี้ยบ้านะบ้าดาฟิญญาเว้ยเตี้ยบ้านดิเฮ้ยนั่นลีอ๋อเป๊ะเล่เล่เล่เล่วันที่รักเขาคบมันยังจ้าล่ะ Okay, sawadee ka! Ayaw di ma!